Ada pun akidah yang orang berpegang dengan akidah falsafah ni hak tak sebut dia sebut. Hak tu jadi pening tu. Hak Quran tak sebut, hadis tak sebut, dia pergi sebut, dia kata ini sifat Allah. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya pada petang ni kita dapat sambung lagi darah kita uh, tentang akidah salaf sebagaimana yang kita ketahui manhaj salaf pegangan salaf keseluruhan perjalanan hidup salaf khususnya yang berkaitan dengan akidah semuanya adalah terbaik bagi pegangan kepada umat Islam sebab Allah Subhanahu wa taala telah memuji Golongan ini Di dalam beberapa tempat di dalam Al-Quran Kuntum khaira ummatin Kamu adalah merupakan sebaik-baik umat Tak ada dah umat yang paling baik Melainkan umat yang telah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda khairul quruni qarni summa ladzi thumma ladina yalunuhu sebaik-baik kurun ataupun zaman masa adalah zamanku kemudian kurun yang berikutnya yang dan juga yang seterusnya sahabat golongan kurun tabiin tabiun tabi'in kerana ajaran Islam yang dipegang oleh mereka adalah satu ajaran yang asli yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana dia datang sebegitulah yang mereka pegang dan mereka sebarkan tanpa berlaku tokok tambah sebarang penyelengan sebarang, sebarang tambahan kerana agama Allah yakni Al-Quran yang diturunkan melalui Al-Quran ini adalah merupakan suatu acuan suatu kaedah suatu pegangan suatu celupan yang datang daripada Allah yang tidak perlu ditokok tambah Siba Allah wa man ahsanu min Allahis sibra wa nahnu lahu 'abidun agama Islam itu adalah suatu kaedah celupan acuan daripada Allah dan kami kepadanya beribadat. Jadi bab agama ni tuan-tuan, dia tak perlu penin sebab benda tu dah ada. Khususnya berkaitan dengan masalah akidah. Ke -ke kepercayaan, pegangan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bagaimana cara Rasulullah beriman dan juga para sahabat, benda tu dah ada. Sebelum kita beriman kepada Allah, sebelum kita meletakkan kepercayaan, keyakinan kepada Allah, keyakinan itu telah dipegang oleh rasulullah dan para sahabat. Di perkara itu telah ter termaktub di dalam Al-Quran dan disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu orang yang mempelajari akidah salaf ini dia tidak penin. Dia tidak keliru. Suatu akidah yang sangat jelas. Jelas, tepat dan mudah difahami kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sebelum kita masuk kepada tajuk ni kalau berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Taala larang kita memisalkan menyamakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sesuatu fala taqribu lillahi al-amsal janganlah kamu bandingkan Allah dengan sesuatu Contohnya kalau kata Allah Taala taharraj. Oh mesti atas dia makan ataupun jiha. Sifat yang memerlukan jiha, sifat yang memerlukan makan ini ini sifat baru. Allah oh, oh, tak boleh, tak boleh pegang macam itu. Sedangkan Allah kata jangan kamu sebut tentang Allah Subhanahu Wa Taala, bandingkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman wala taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ta jangan kamu kata sesuatu terhadap Allah sesuatu yang kamu tak tahu. Sebab tu saya nak ketengahkan di sini sesuatu yang Allah Taala tak sebut dalam Quran dan disebut oleh Nabi di dalam hadisnya kita jangan sebutlah. Jadi angka salah ni jelas sesuatu yang termaktuk dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis. Ada pun akidah yang orang berpegang dengan akidah falsafah ni hak tak sebut dia sebut. Hak tu jadi pening tu. Hak Quran tak sebut, hadis tak sebut, dia pergi sebut, dia kata ini sifat Allah. Sifat-sifat Allah yang tak disebut dalam Quran dan hadis disebut oleh mereka dan mereka nak cuba nak menyamakan bila kita berpegang dengan sifat-sifat Allah yang Allah tak sebut dalam Quran dan hadis ini macam-macam menyamakan, menyerupakan Allah dengan yang baharu.